Soalan pertama, figure 4.22 shows a 440 watt. Ni maklumat power. Okay, of a immersion heater. Okay. Used to melt the ice in the container. So, kita ada ice yang kita akan meltkan. Bermaksud, ice tukar jadi water. Kita nak cairkan ice itu supaya bertukar jadi water. Dia baca lagi, in 120 second dalam masa time lah, T. 120 second, the reading of the electronic balance decreases by 0.172 kilogram. Ni maklumat mass. Soalan pertama, what is the mass of ice that has melted during the heating period? Berapakah jumlah ais yang telah mencair semasa proses pemanasan tersebut? Jadi jawapannya terang-terang kat situ lah. Okay, jawapannya adalah massnya bersamaan dengan 0.172 kilogram. Soalan B, calculate the specific latent heat of fusion of the ice. So, soalan B minta cari LF fusion sama dengan apa? Kita keluarkan formula dulu. Q sama dengan ML. Kalau awak tak tulis F tu pun boleh, tak tulis pun boleh. Ini formula untuk specific latent heat of fusion. Soalan suruh cari LF. So, kita letak LF sama dengan Q bahagi M. Maklumat untuk mass dah ada. Cuma kita perlukan maklumat Q lagi tak ada. Okay, ingat tak kelas live yang lepas saya ajar awak jika melibatkan sebarang heater atau tenaga elektrik. Soalan yang ada heater ataupun tenaga elektrik. Okay, nilai habanya atau sumber habanya Q datang daripada tenaga elektrik, iaitu P darab T. Semak balik dalam YouTube saya yang lepas saya ada compilekan P darab T. So kita nak tukar, kita tukarkan Q ni kepada PT. So jadilah dia PT bahagi dengan M. Power sama dengan 480 darab dengan time 120. Okay, bahagikan dengan mass 0.172. Okay, 3.35 darab 10 kuasa 5. Okay, dengan unitnya J kg negatif 1. Okay, example yang kedua. What is the amount of heat supply? What is the amount of heat supply? Soalan minta cari Q sama dengan apa? Tulis macam tu. Barulah awak tahu apakah kehendak soalan. Soalan suruh cari Q. Letak dalam kepala awak. Q sama dengan apa? Okay. By a water heater. Allah. Terlajak kat situ. Padam dia. By the water heater, to change 0.75 kg of water at 30 degrees Celsius to steam at 100 degrees Celsius. So sekarang ni melibatkan perubahan fasa daripada water kepada steam. Okay, kita tulis kat sini water, which is the liquid, tukar kepada steam. Suhu air itu adalah 30 darjah Celsius. Suhu steam adalah 100 darjah Celsius. Okey, ni idea awal dia. Kita nak tukarkan ataupun kita nak cari jumlah haba untuk menukarkan air suhu 30 kepada steam suhu 100. Itu kehendak soalan. Kita nak tahu berapakah haba untuk kita berjaya tukar jadi steam suhu 100. Okay, state the assumptions that you make in your calculation. Diberi nilai specific heat capacity of water
4200. Ini nilai C untuk water. Nampak ni? C untuk water. Nilai C sama dengan C untuk air. 4200 JKG negatif 1 degree Celsius negatif 1. Kemudian diberi specific latent heat of vaporization of water, LV. So ini maklumat LV sama dengan banyak ni. Jadi asalnya kita nak tukarkan, sekali lagi ya, kita nak tukarkan air suhu 30 kepada steam suhu 100. Okey. Sebelum awak boleh selesaikan soalan ni, awak tak boleh tengok sini. Oh, 30 tukar jadi 100. Oh, ada perubahan suhu. Kan 30 naik jadi 100. So ini adalah kalau ada perubahan suhu, specific heat capacity. Betul. Awak tak boleh conclude macam tu. Terlampau shallow awak punya judgement awak tu. So awak kena fikir dulu. Sebelum water suhu 30 bertukar menjadi steam suhu 100, apakah fasa yang mungkin berada di tengah-tengah? Saya cakap mungkin. Okey. Awak kena kenal pasti ada tak fasa lain yang terlibat di tengah-tengah atau in between this question. So kita tulis kat sini. Saya suka buat dalam bentuk petak. Saya suka ajar student saya buat dalam petak. Tu dia. Suhu 30 dia ajar Celsius. States of matter-nya adalah water. Okay. Followed by anak panah. Buat anak panah ke kanan. Okay. Cuba kenal pasti ada tak states of matter lain. Sebelum air suhu 30 jadi steam suhu 100, mestilah water suhu 30 bertukar kepada suatu states of matter lain. Sorry, suatu keadaan lain, iaitu water suhu 100 darjah Celsius. Mestilah air itu suhunya meningkat dahulu kepada 100, barulah menjadi steam suhu 100. Satu fasa lain, okay, iaitu steam atau gas yang suhunya juga 100 darjah Celsius. Dekat sini melibatkan pemanasan dan meningkatnya suhu dari 30 ke 100. Ada perubahan fasa tak? Tidak ada perubahan fasa. So exactly on 100 degree Celsius, barulah sebahagian daripada water, sebahagian daripada air, bertukar kepada steam. Sebahagian daripada liquid telah bertukar menjadi gas. Okay, awak kena kenal pasti apakah jenis haba yang terlibat pula. So dekat sini, dari water 30 ke water 100, ada perubahan suhu tak? Ada perubahan tak 30 ke 100? Jawapannya ada perubahan suhu. Jika ada melibatkan perubahan suhu, okay, ada melibatkan perubahan suhu, itu kita panggil sebagai specific heat capacity. Macam mana nak kira specific heat capacity ni? Macam mana nak kira jumlah haba dia? Kita pakai Q sama dengan MC delta theta. Dapatlah haba dekat sini. Saya nak namakan haba di sini sebagai Q1. Sebab apa saya namakan Q1? Sebab ada satu lagi haba di sini yang saya akan panggil Q2. Okey, cuba tengok sini. Water tukar kepada steam. Ada tak perubahan fasa? Ada. Liquid tukar jadi gas. Liquid tukar jadi gas. Okey, kita panggil dia sebagai specific latent heat of vaporization. Sebab tu dia bagi maklumat ni. Okey. Ada tak perubahan suhu? Tak ada. Itu menunjukkan apabila tidak ada perubahan suhu, bermaksud ini melibatkan specific latent heat. Dan awak akan kira menggunakan formula Q sama dengan ML. Disebabkan melibatkan vaporization, boleh letakkan V di bawah tu. L V. Okay, ini saya namakan sebagai Q2. What is the amount of heat supply? Apakah jumlah haba? So saya tulis kat sini ya, kat atas. Q total sama dengan Q1 tambah Q
2. Okey, Q1 sama dengan MC delta theta. So mass 0.75. Darab dengan C. Okey, ni nilai C untuk water. Ni kan water. C untuk water 4200. So letak sini 4200. Darab dengan perubahan suhu. Perubahan suhu 100 tolak 30. Jawapannya 70. Dapat 22. Mana dia? Mana dia? 220500 joule. Kemudian kita kira Q2. Mass 0.75 kita darabkan dengan specific latent heat of vaporization 2.26. Darab 10 kuasa 6. So saya dapat 169500 joule. Ini jawapan untuk Q2. Q total sama dengan saya tambahkan dua-dua, saya dapat 1.92 darab 10 darab 10 kuasa 6 joule. Itulah jawapan untuk soalan ini. What is the amount of heat? Sekali lagi soalan minta cari nilai Q sama dengan apa. Kita tulis dulu. Ni idea pertama. Kita nak cari Q. Released when 0.8 kg. Yang ni maklumat mass. Dah ada dah. Water, air. Okay, pada suhu 25. Okay, kita tulis kat sini. Idea dia adalah kita nak tukarkan suhu air 25 darjah Celsius. Nak tukar jadi apa? Until it becomes ice. Nak tukar dia kepada ice. Suhu berapa? Suhu negatif 6. Tulis kat sini. Negatif 6 darjah Celsius. Oi, oi. Apa ni? Anak panah teruk tu. Okay. So, ideanya adalah berapakah haba yang diperlukan untuk tukarkan air suhu 25 kepada air suhu negatif 6. Okay. So, maklumat ni. Yang ni adalah C untuk air. Ni adalah C untuk ice. Okay. Ni adalah specific latent heat of fusion. Bila kita fikir balik, ada tak something going on dekat tengah-tengah ni? Sorry ya. Alhamdulillah. Okay. So, kita tulis balik elok-elok guna petak. Guna petak. Nampaklah cantik sikit. Lepas tu buat anak panah. Okay, apakah suhu yang pertama? 25 darjah Celsius of water. Okay. So, air suhu 25. Bayangkan air biasa. Sejuk sikit lah. Suhu 25. Nak tukarkan dia kepada ais. Mestilah pergi ke fasa apa dulu. So, suhu dia akan naik ke turun. Air nak pergi ais. Jawapannya mesti turun. 25, 24, 23, 22, 21, 20, bla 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 sampai sampai mana? Sampailah suhunya menjadi kosong sebab melalui freezing point. Tadi lalu boiling point. Sekarang kita lalu freezing point. Kosong. Tapi adakah air ini masih lagi dalam air ataupun telah pun jadi ais? Jawapannya, mestilah masih lagi dalam air. Dia mesti jadi air suhu kosong dulu. Barulah boleh bertukar kepada ais. Okay, mesti lalu kosong dulu. Kemudian barulah bertukar menjadi ais. Okay. Tapi masalahnya, adakah ianya ais bersuhu negatif 6 atau kosong? Jawapannya mesti kosong dulu. Okay. Sesuatu cecair mula menjadi ais pada suhu kosong. Mula. Okay. Lepas tu barulah suhu itu kemudiannya turun lagi. Saya padam sikit lah ni ya. Barulah menjadi ais suhu negatif 6 darjah Celsius. So, air telah bertukar menjadi ais. Suhu sama. Tidak ada perubahan suhu. Sini ada perubahan suhu. Sini tidak ada perubahan suhu.
Kemudian ada balik perubahan suhu, suhunya menurun. Now ada berapa petak? 1, 2, 3, 4, ada 4 petak. Kalau yang tadi 1, 2, 3 petak ada berapa Q? Q1, Q2 ada 2. Sebab arrow ada 2, so Q ada 2. Sekarang ada berapa Q? 1, 2, 3, ada 3 Q. Sini Q1, sini Q2, sini Q3. Nilai Q yang awak cari total adalah hasil tambah Q1 tambah Q2 tambah Q3. Okay, cari each and every Q's yang ada dekat sini, tambah semua dapat jawapan akhir. 25 jadi kosong, ada perubahan suhu tak? Kalau ada, jawapannya awak kena cari Q equals to MC delta theta. Q2 kosong menjadi kosong, tidak ada perubahan suhu, ada perubahan fasa tapi tak ada perubahan suhu. Jawapannya awak kena cari dalam Q sama dengan ML untuk Q2. Yang ni untuk Q1. Okay. Dan begitu juga untuk Q3. Q3 ada perubahan suhu tak? Kosong jadi negatif 6. Ada. Walaupun turun, that is considered as change in temperature, perubahan suhu. Ada perubahan fasa? Tak ada. So yang ni adalah MC delta theta. Okay, jawapan awak dalam joule. Q total. So this is your homework untuk awak selesaikan dan untuk awak check. Okay. So itu saja. Sampai jumpa lagi. Okay. Itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum.